beri peluang untuk saya uh, turut berbahas insyaAllah saya tidak menyindir siapa ha? cuma semalam yang berhormat di malam menteri tak jawab soalan saya uh, dia terus lari keluar dewan, jangan pula Tan Sri marahkan saya keluar dewan pula, itu berat Baik, uh, B, B62 ke KDN uh, 010, uh, 300 UPP dan juga Aksim Uh, saya ingin dapatkan penjelasan daripada pihak uh, kerajaan uh, Sejauh mana peranan uh, UPP yang telah sedia ada sejak sekian lama Dan kemudiannya uh, diwujud pula uh, aksim seperti mana yang disebut dalam uh, buku uh, ini uh, Dalam uh, mencegah penyeludupan bukan sahaja penyeludupan daripada luar masuk ke dalam negara kita tetapi juga penyeludupan daripada dalam negara kita ini keluar. Umpamanya isu yang berbangkit selama ini sehingga uh, memberikan kesan kepada uh, soal uh, kehidupan rakyat yang terpaksa berdepan dengan keadaan uh, tekanan uh, apa nama kenaikan kos sara hidup dan sebagainya ialah uh, kerajaan berhujah uh, untuk uh, kononnya Uh, rationalisasi subsidi dilakukan uh, Walaupun hakikatnya Ialah mer, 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 menarik balik Subsidi dan menyebabkan Berlakunya kenaikan harga kepada Barang-barang tertentu yang dikawal Selama ini uh, menyebabkan uh, Beban itu kepada rakyat Alasan yang diberikan oleh kerajaan Ialah kerana barang-barang subsidi Ini telah pun diseludup keluar Ke negara kita khususnya pergi ke, ke selatan Thai Dan juga di sempadan dengan Indonesia jadi ini uh, memberikan kesan akhirnya kepada uh, rakyat kebanyakan uh, di dalam negara kita khususnya masyarakat kampung yang berpendapatan uh, apa nama rendah. Jadi uh, uh, contoh macam uh, kita katakan bahawa tepung gandum uh, tepung gandum yang sekarang ni kalau tak silap saya sudah pun, uh, apa nama apa nama uh, apa nama dikatakan berada di di, di pasaran di, di luar dilaporkan oleh media. Kemudian baru-baru ini uh, minyak masak Uh, akibat daripada minyak masak di di apa nama seludup keluar uh, lalu kerajaan berhujah bahawa kerajaan uh, telah kerugian 500 juta uh, dan kerajaan akhirnya kononnya inilah dia proses rasionalisasi subsidi dan sehingga menyebabkan kesusahan kepada masyarakat dan rakyat dalam uh, dalam negara kita terpaksa menanggung uh, kenaikan harga minyak walaupun masih wujud minyak uh, yang sering uh, apa nama apa nama minyak yang 1 kilo dalam paket, paket uh, plastik itu uh, tetapi sudah tentu ini akan menyusahkan uh, rakyat kerana sekali lagi selepas ini mungkin akan juga dihujah oleh kerajaan minyak ini juga diseludup maka akhirnya ditarik balik saksi keseluruhan isunya ialah penyeludupan Tan Sri uh, isunya ialah penyeludupan jadi apa peranan UPP selama ini uh, selama ini UPP dan Aksim yang baru ini uh, dalam uh, berusaha untuk mencegah penyeludupan Barang-barang subsidi ini keluar daripada daripada negara kita. Jadi bagaimana keadaan ini boleh berlaku dan uh, menunjukkan bahawa uh, kerajaan tidak tangani masalah sebenarnya. Uh, sebaliknya menangani masalah yang membebankan rakyat. Isunya penyeludupan. Penyakitnya macam saya katakan sebelum ini penyakitnya penyakit penyeludupan. Tetapi yang diubatnya ialah tarik balik subsidi apa nama ragut balik apa yang sudah pun diberikan kepada kepada masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Jadi saya nak minta penjelasan daripada pihak kerajaan dalam hal ini apakah peranan yang dimainkan oleh UPP dan juga Aksim selama ini. Kemudian yang keduanya ialah berkaitan dengan ribu iaitu PDRM. ribu PDRM. Saya nak dapatkan penjelasan bilakah akan diwujudkan satu uh, pejabat uh, ibu pejabat uh, daerah polis yang baru di uh, parlimen pokok di, di daerah pokok Senar minta maaf uh, de, dalam parlimen pokok Senar ni dia ada dua daerah satu daerah kota star satu lagi daerah daerah pokok Senar jadi uh, polis hari ini uh, hanya polis alostar yang uh, daerah kota star itulah merupakan polis kepada keseluruhan parlimen pokok Senar Uh, yang ada dua daerah dua daerah dalam konteks kerajaan negeri iaitu daerah Kota Star dan daerah Pokok Seno. Sedangkan di Balai Polis Pokok Seno itu sendiri di pekan Pokok Seno itu hanya ada Balai Polis yang 16 anggota, 16 ataupun 17 anggota sahaja. Dengan nak menjaga uh, kepesatan uh, penduduk yang makin bertambah dengan kawasan-kawasan perumahan baru dan sebagainya, saya tak fikir uh, satu balai Uh, dengan 16 anggota mampu untuk nak menjaga uh, pada kepadatan kepadatan penduduk yang ada di kawasan uh, dalam uh, pada daerah pokok sena dalam parlimen pokok sena dan ini juga menjadi rungutan kepada anggota-anggota pasukan uh, polis yang ada di balai uh, pokok sena yang uh, ketiganya Tan Sri ialah berkaitan dengan soal uh, uh, sosma ini apakah tindakan yang dilakukan oleh pihak polis ini atas rasional apa Uh, pihak polis menahan Maria Chin ini di bawah di bawah Sosma. Apakah kesalahan-kesalahan yang dilakukan itu termaktub uh, memenuhi -men -men roh uh, semangat yang terkandung dalam uh, akta Sosma itu sendiri sebab uh, yang amat berhormat Perdana Menteri uh, pernah menyatakan satu aktiviti yang dilakukan oleh uh, seorang atau kumpulan orang dengan tujuan untuk mengguling atau melemahkan demokrasi berparlimen dengan cara yang ganas dan tidak berlandaskan perlembagaan itu termasuk dalam Penguatkuasaan sosmo. Sedangkan saya tak pernah melihat apa-apa kelakuan yang dilakukan oleh Marecin itu terkandung aa, seperti mana yang disebutkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri iaitu melakukan keganasan. Ya. Boleh saya terima kasih ya untuk mencelah berkenaan dengan isu uh, sosma tersebut. Adakah saya just nak minta pandangan pokok Sena berkenaan dengan pengguna pakaian Sosma terhadap aktivis-aktivis seperti Maria Chin ataupun Maria Chin sekarang di mana pada masa dahulu terdapat satu jaminan yang dijadikan undang-undang ekspres di dalam Sosma tersebut bahawa uh, akta ini tidak akan digunakan untuk aktivis dan juga ahli politik Itu dinyatakan secara ekspres di Dewan yang mulia ini Dan juga dinyatakan dalam uh, akta tersebut Jadi persoalan yang timbul uh, pokok sena, Adakah uh, uh, dua kriteria yang uh, diperlukan untuk mengactivate sosma tersebut Iaitu sama ada terdapat violence dan sama ada uh, activity activity itu, itu tidak mengikut perlembagaan ini adalah dua elemen yang perlu dibuktikan adakah itu pernah berlaku dalam mana-mana perhimpunan bersih dari satu sehingga sekarang untuk menjustifikasikan to, to justify the use of sosma and any other preventive detention legislation on such activities or is it simply dengan izin a uh, blatant abuse of process by the ruling party or to silence dissent on uh, policies and uh unclean elections. But, uh, itu saya minta pandangan uh, Pak Kosna. Terima kasih kepada uh, guru. Memang sejak daripada bersih 1 sampai bersih 5 saya hadir saya tak pernah kata tidak hadir uh, dalam perhimpunan bersih ini. Tak ada pun unsur-unsur unsur unsur keganasan yang dibawa oleh mana-mana pimpinan bersih hatta Maria yang mengambil alih sebagai pengurusi bersih ini untuk mengetuai dan mengapalai bersih ini tidak pernah dalam apa-apa ucapan apa-apa ungkapan yang pernah mengeluarkan arahan untuk bertindak secara yang ganas yang bertentangan dengan semangat demokrasi seperti mana yang telah kita dokong selama ini dan saya fikir bahawa ini telah menjadikan akta ini akta lidah bercabang Jaminan yang diberikan oleh pemimpin negara ialah menunjukkan jaminan daripada lidah bercabang. Jaminan dalam parlimen mengatakan tidak akan disalahguna tetapi tindakan di luar ialah menunjukkan satu perbuatan salah guna kuasa yang yang keterlaluan bagi saya. Sedangkan mahkamah tinggi dalam kes uh, Datuk Khairuddin Abu Hassan dan juga Matias Chang telah pun mengeluarkan satu keputusan memutuskan bahawa kesalahan yang di yang dinyatakan oleh polis itu kesalahan yang tidak menepati memenuhi undang-undang semua akhirnya diarahkan supaya mereka di, dibebaskan jadi menunjukkan bagi saya polis sendiri telah mengengkari keputusan yang dibuat oleh oleh mahkamah tinggi Kuala Lumpur jadi sebab itu saya minta pihak kerajaan pihak menteri harus memperjelaskan apa rasionalnya mereka nak tahan Uh, apa nama Maria itu di bawah di bawah Sosma dan saya fikir bahawa ini satu tindakan yang keterlaluan dan saya menuntut supaya uh, Maria mestilah dibebaskan seberapa segera. Sila.